teknologi biak bakar mutasi, kita menggunakan dua kemudahan sinaran, iaitu sinaran kronik dan juga sinaran akut. Dan kita telah menghasilkan dua varieti tanaman padi menggunakan teknologi mutasi ini, iaitu NMR151 dan NMR152, yang mana varieti ini telah didaftarkan di Jabatan Pertanian. Saya merupakan pengarah daripada Syarikat Haji Muhammad Nur bin Haji Abdul Rahman. Sekarang kita telah mengadakan usaha sama ataupun kolaborasi bersama pihak Nuklear Malaysia untuk kita memperkembangkan padi varieti baru. Ciri-ciri yang kita dapat daripada padi baru ini, dia mempunyai batang yang besar dan juga tahan daripada penyakit karah. Kami berjaya menghasilkan satu ramalan nowcasting 3 jam ke hadapan pada sela setiap 10 minit. Dan kami berpendapat kepakaran dalaman yang wujud dalam agensi-agensi kerajaan seperti Map Malaysia ini harus dikongsi. Dengan adanya inisiatif ini, kepakaran Map Malaysia tidak berhenti begitu saja, tapi diturunkan ataupun ditransfer, what we call the transfer technology, kepada team Map2U untuk develop the rain system. TPM telah menjalankan kerjasama dengan sebuah syarikat berbekalan di Amerika, iaitu Vance Bioscience, telah menjalankan aktiviti R&D dalam bidang untuk mengenal pasti sel kanser hidung. This collaboration had allowed us to have a better relationship with Technology Park Malaysia. We use our intervent platform using AI, artificial intelligence, glycoproteomic profiles, and also the mass spectrometry workflow to detect cancer at early stage. Kami syarikat Minipoli bekerjasama dengan Genome Malaysia menerusi platform RISE. Kami bekerjasama bagi menghasilkan satu kit pengujian madu lebah asli. Teknologi yang kami ada mampu untuk membantu company ini mengatasi masalah yang mereka hadapi. Melalui kerjasama dengan pihak Minipoli Holdings, kami telah bersama-sama membangunkan reagent yang boleh digunakan untuk menyaring produk madu di pasaran. Dan reagen yang dibangunkan ini mudah untuk digunakan dan tindak balasnya hanya mengambil masa yang singkat, iaitu dalam tempoh 2 hingga maksimum 5 minit sahaja. Baru-baru ini satu sindiket antarabangsa telah dikenal pasti terlibat dalam penyeludupan dadah jenis kokain. Bagaimanapun, atas kerja kuat dan pengalaman yang ada pada ahli-ahli kimia, kita telah berjaya menemukan kokain yang disembunyikan itu. Untuk Jabatan Kimia, syarikat Shimadzu telah dipilih untuk berkongsi teknologi peralatan saintifik menggunakan direct probe ionization mass spectrometry bagi membangunkan kaedah-kaedah analisis dadah dan antibiotik. The Shimadzu Direct Probe Ionization Mass Spectrometer, in short, we name it as DPIMS. It's a technology that designed based on quick and easy measurement with less sample pretreatment. Untuk mengawasi kawasan keadaan dan pangan, kita guna helikopter surveillance, ambil gambar snapshot dan kita bergerak ke arah penggunaan drone. Tetapi untuk dapat maklumat tu makan masa. Oleh kerana itu, kita bercadanglah untuk ubah ke cara yang baru menggunakan satellite image. Di dalam projek kerjasama di bawah RISE ini, mereka berupaya menjimatkan kos operasi sehingga 3.8 juta setahun. Ini memungkinkan bahawa teknologi yang berkaitan ataupun berasaskan angkasa ini sangat berpotensi untuk diteroka dan memberi impak yang besar kepada pemain-pemain industri di luar sana. Inisiatif kita adalah mengadakan kerjasama ataupun bantuan dengan pertubuhan yang mewakili aktiviti radiografi industri, iaitu Persatuan Ujian Tanpa Musnah Malaysia ataupun NSMMT,
bagi memastikan aktiviti radiografi industri dapat dijalankan dengan selamat. Salah satu daripada perkara yang kita sering sampaikan kepada pengendali-pengendali yang menggunakan bahan radioaktif ialah supaya mereka ni menggunakan bahan radioaktif menurut prosedur yang betul. Jadi penggunaan bahan radioaktif ini dikawal selia dengan begitu ketat sekali lah oleh pihak Lembaga Pelaksanaan Tenaga Atom.